Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahi rabbil alamin Wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Alhamdulillah bersama-sama lagi Kita pada pagi ini uh, Bersyukur pada Allah subhanahu wa ta'ala Salawat dan salam kepada Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Alhamdulillah hari ini kita telah sampai Ke muka surat yang baru Uh, muka surat uh, dan surah yang baru insya-Allah surah yang baru maksud saya uh, alhamdulillah uh, kita masuk hari ini di muka surat yang ke 151 uh, dan surah kita hari ini adalah surah al-A'raf. Kita telah menamakan alhamdulillah surah al-An'am sebelum daripada ni uh, di muka surat 150 dan insya-Allah uh, dengan masuknya surah baru pada pagi ni surah al-A'raf uh, saya akan uh, mulakan sedikit eh dengan uh, mukaddimah iaitu apakah kandungan uh, dalam surah Al-A'raf ini secara lebih kurangnya, secara brief ini, secara simple, secara ringkas. Dan kemudian barulah kita masuk insyaAllah ke muka surat 151 ini. Surah ini surah Al-A'raf. Eh. Ayatnya 106, eh 206, minta maaf. 206, 206 eh. 206, eh, 206 eh, ayat semuanya. Dan surah ini adalah surah Makiyah yang kedua. Uh, kalau kita boleh katakan ataupun yang ketiga lah yang selepas daripada Al-Fatihah. Jadi kita ada Al-Fatihah, kemudian kita ada al-an'am kemudian kita ada al-a'raf dan ia dia dianggap sebagai di antara surah yang tewal eh iaitu surah yang panjang ni ah kerana mengandungi lebih daripada tengokan kita kata 206 apa ni ayat semuanya surah ini tidak sama seperti surah al-an'am surah al-an'am diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala semasa nabi hampir-hampir sebelum untuk berhijrah ke Madinah al Munawwarah. tetapi surah al-a'raf ini diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa selepas daripada nabi diperintahkan untuk menjahkan dakwah iaitu uh, menjelaskan dakwah ini secara terang-terangan sebab nabi sallallahu alaihi wasallam memulakan dakwah baginda di Mekah dengan secara sirriyah dipanggil sirriyah artinya ialah hanya orang-orang tertentu sahaja diberitahu tentang Islam ni disebarkan Islam ni kepada orang-orang yang dikenali dan orang-orang yang dijangka tidak akan tidak akan menyebarkan memberitahu membuat bising-bising dan sebagainya Aa, jadi selepas daripada tiga tahun yang pertama, Nabi SAW berada di Mekah, kemudian Nabi disuruh oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk menjaharkan dakwah, menjaharikan dakwah. Iaitu menjelaskan secara terangan, terang-terangan kepada semua manusia. Sebab telah Nabi naik ke atas bukit, sofa di Mekah dan kemudian Nabi mula memanggil orang-orang Arab ini dan ini semua dan kemudian Nabi memberitahu dakwahnya yang pertama. Tetapi orang yang pertama sekali menolak dakwahnya adalah bapa saudara baginda Nabi SAW sendiri, iaitu Abu Lahab. Jadi selepas daripada tu bermulalah uh, apa ni dakwah Nabi dan kemudian turun ayat-ayat dalam surah Al-A'raf ni. So Al-A'raf ni diambil daripada perkataan Al-A'raf. Al-A'raf ni kalau ikut maknanya adalah maknanya yang dikenali maknanya. <coughs> yang dikenali. Tetapi apa maksud A'raf? Terdapat uh, pelbagai pandangan ulama tapi yang masyhurnya A'raf ini ialah satu kelompok di mana berada tengah-tengah eh, di antara syurga dan neraka ada dah masuk syurga ada masuk neraka tapi ada yang duduk tengah-tengah. Jadi grup ini, kumpulan ini dipanggil sebagai Al-Araf, Al-Arafah. Eh? Sebenarnya saya lupa eh insya-Allah tulung bagi feedback eh tentang suara eh uh, pada pagi ni. Uh, takut tak jelas eh, takut tak jelas, gambar tak jelas dan sebagainya. Jadi nama dia Al-Araf iaitu golongan yang berada di pertengahan. Jadi menurut setengah ulama, dia mengatakan bahawa surah ini mempunyai satu uh, apa ni message eh? Uh, mesej yang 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 apa ni me, menceritakan uh, apakah mesej yang hendak diceritakan oleh Allah SWT? jadi kesimpulan daripada keseluruhan uh, surah ini maka setengah ulama telah memberikan bahawa dia kata mesej daripada surah ini ialah ahsim mauqif ah uh, dalam bahasa Arab ni eh, ahsim mauqif wala takun salbiyan dia kata iaitu hendaklah kamu membuat membuat uh, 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 membuat sikap yang jelas eh Jangan berdolak-dalik, jangan nampak tak clear dan sebagainya kan. Dan jangan kamu jadi orang-orang yang salbi. Salbi dalam bahasa Arab ertinya adalah seorang yang tidak membuat apa-apa stand apa-apa, tak membuat tak membuat sikap apa-apa, menyokong ke menentang ke dan sebagainya. Ah ha, jadi surah ini memperkatakan perkara itu. Allah SWT minta daripada kita semua sebagai orang Islam ni tak boleh hanya kita ni berdiam diri. Buat keputusan awak ni sokong ke tak sokong sebenarnya kan. Sokong Islam ataupun tak sokong Islam, gitu kan. Awak ni sokong Nabi ataupun tak sokong Nabi. Awak ni uh, menyokong apa yang dibawa oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam oleh Muhammad ataupun tidak ataupun kamu ni bersama dengan Abu Lahab, Abu Jahal dan sebagainya. Ha, jadi itulah uh, apa ni, dikatakan surah ini menceritakan itu message message besar dalam pasal surah ini. Jadi insya-Allah kita bersama-sama dalam surah Al-A'raf. Insya-Allah. A'udzubillahi Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim sad jadi uh, surah ini dimulakan dengan alif, alif lam, mim dan juga sod. Yang kita panggil sebagai uh, dalam bahasa Arab sebagai huruf muqatta'ah. Dia panggil huruf muqatta'ah iaitu uh, huruf-huruf potong-potongan yang mana ulama-ulama telah berbeza pendapat lah. Apakah maksud dengan huruf-huruf ini? Setengah pendapat mengatakan bahawa ia, setiap satu itu mempunyai makna dia. Iaitu alifnya ada maknanya, lam ada maknanya, mim ada maknanya, so ada maknanya. Tetapi pendapat yang paling popular, yang paling kuatlah dikatakan oleh tafsir jalan lain dia kata maksud daripada huruf-huruf potong-potong yang berada pada awal setiap surah ini dia kata maknanya adalah Allahu a'lamu bi muradihi kata tafsir jalan lain iaitu itu pendapat kuat dia kata iaitu hanya Allah Subhanahu Wa Ta'ala sahaja yang mengetahui maknanya tetapi ada setengah pendapat kedua yang kuat juga iaitu mengatakan bahawa pen, iaitu ia menunjukkan bahawa sebenarnya Quran ini dia tidak lari daripada huruf-huruf yang digunakan oleh orang Arab. jadi orang Arab menggunakan huruf-huruf ni alif, lamnya, mimnya, soknya. Mereka guna perkataan ni, tapi kenapa mereka tak boleh nak buat al-Quran? Setelah dicabar oleh Allah SWT. Jadi inilah di antara pendapat dua pendapatlah yang saya sebutkan di antara pendapat besar ya yang disebutkan dalam. Ada banyak lagi pendapat-pendapat lain. Jadi insya-Allah kan ah kita apabila terdapat percanggahan di kalangan para ahli tafsir ni maka terpulanglah balik kita kan tetapi kita tidak boleh mewajibkan orang lah untuk menerima ini dan ini tetapi pendapat yang paling kuat saya sebutkan iaitu Allahu a'lamu bimuradihi Allah taala saja yang mengetahui maknanya seterusnya kita tengok ayat yang kedua eh daripada surah ini kitabun unzila ilaika fala yakun fi sadrika harajum minhu litunzira bihi wa zikra lil mu'minin Quran ni adalah kitab kitabun unzila ilaika ka tu adalah kamu Muhammad jadi Quran ini adalah kitabun unzila diturunkan kepada engkau wahai Muhammad fala yakun fi sadrika harajum minhu janganlah ha, kerana turunnya al-Quran ini dia menjadikan kamu ini haraj fi sadrika di dalam dada kamu ni Harash Sadrika Harajun Harajun ni rasa doyik Rasa sempit dada Rasa susah Dan sebagainya kan ha, Litun zirabihi ha, Minhu Daripadanya Daripadanya ni Maksud ulama' kata ialah Minhu ni maknanya ialah Daripada untuk disampaikan Janganlah bila tuan Quran Untuk disampaikan kepada orang-orang ni Kamu rasa doyik Kamu rasa sempit dada Kamu rasa susah dan sebagainya kan Litun zirabihi Untuk kamu sampaikan Berikan peringatan kepada manusia Ini kan jadi maknanya sini kan. Nabi SAW adalah sama seperti manusia. Kan? Dia adalah manusia. Dan menjadi sifat kelaziman lah kepada manusia kan. Bila disuruh perkara-perkara yang berat dan sebagainya kan. Mesti akan ada kesusahan ni. Kan? Ha, jadi Nabi SAW juga merasai perkara itu. Sebab apa? Dituduhnya, di menyampaikan satu benda yang mana dipegang oleh orang-orang Arab ni dah lama dah sejak daripada zaman dahulu kala ha, mereka dipegang kepada kesesatan mereka tu jadi tiba-tiba datang Nabi nak ubah kan? apa yang mereka buat ni adalah jadi satu benda yang sangat-sangat besar kan? Eh? iaitu kita kata 100% lah kan 100% tak tahulah kan 180 derajah terbalik habis kan ha, jadi memanglah perkara tu menjadi susah kan menjadi satu benda yang besar yang sukar lah kan bagi seorang manusia tapi Allah SWT kata janganlah jangan Quran ini bukan tujuan ni adalah untuk menyukarkan kamu untuk kamu sampaikan kemudian dia Allah Taala kata dia bukan untuk menjadi kesukaran kepada kamu wahai Muhammad Wahai orang-orang Islam pada hari ini, bukan. Quran ini bukan untuk menyokongkan kamu untuk disampaikan. Maknanya janganlah Apa uh, apabila perintah menyampaikan kepada manusia ini akan menyebabkan kamu rasa sesak dada, susah dan sebagainya. Janganlah. Eh. Ia juga adalah yang kedua, menjadi zikra lil mu'minin. Menjadi petunjuk. Eh, menjadi uh, zikra. Maksudnya menjadi peringatan. Uh, zikra lil mu'minin kepada orang-orang yang beriman. Jadi, Masya Allah kan. Sebenarnya Quran ini, uh, dia... Uh, kadang-kadang memanglah terasa kan sebagai manusia apabila kita nak sampaikan Al-Quran bila kita nak sampaikan isi Al-Quran bila kita nak sampaikan kepada apa yang sedang manusia kan kita tengok kan kadang-kadang kan manusia kan, merasai bahawa apa yang salah tu adalah betul adalah hidup sekarang kan tengok kan manusia yang bergeluman dengan maksiat tak kisah tak ada orang kisah kan tetapi apabila ada saja mana-mana orang di atas dunia ni orang Islam yang nak beramal sikit dengan Islam je terus orang kan kata ini adalah uh, apa ni uh, hak asasi manusia lah macam-macam kan macam-macam jadi tengok betapa susahnya kan kita kan nak melaksanakan Islam ni di satu-satu tempat kan kita nak ikut Islam orang akan kata tuduh macam-macam orang akan buat uh, apa ni akan boycott lah macam-macam dunia dia boycott lah dunia tak sokong lah dan sebagainya kan tengok kan dunia tetap tapi dunia bila buat satu kesalahan buat tengok kan kita kata di negara-negara barat kan mereka tak ikut Islam memang jauh sangat daripada agama jauh sangat daripada sifat kemanusiaan mereka bunuh orang tak apa tapi bila orang Islam mempertahankan diri untuk mem untuk apa melakukan sesuatu maka mereka kata itulah salah jadi tengoklah keadaan kita kan betapa susahnya keadaan sekarang jadi Allah SWT kata ini memang akan menjadikan sempit dada lah soalan tu sempit dada kamu kan tetapi dia janganlah kamu rasa macam tu wa zikra lil mu'minin dan seterusnya menjadi zikra kepada orang-orang yang beriman seterusnya Allah SWT kata ittabi'u ma unzila ikum ma unzila ikutlah apa yang diturunkan ke atas kamu min rabbikum daripada Tuhan kamu maknanya jangan ikut mereka ikut yang Allah Taala tolong sekarang ni ada benda yang datang daripada Allah ada benda yang diamalkan oleh masyarakat kamu nak ikut yang mana tak tak boleh kamu ikut mereka kamu nak ikut apa yang diturunkan kalau betul tak ada masalah tapi kalaulah satu benda tu salah yang diamalkan oleh masyarakat tu salah maka kamu hendaklah ikut ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum yang diturunkan kepada kamu daripada Tuhan kamu. Wala tatabi'u min dunihi awliya. Jangan kamu ikut selain daripada Allah itu sebagai awliya. Awliya itu maknanya yang kamu taat mereka dan men, men, melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala kamu sanggup untuk ikut yang lain tu semata-mata kerana apa eh? sehingga kamu melanggar perintah Allah Subhanahu wa taala jadi tak boleh. Awliya tu maksud sini ialah satu benda yang kamu taat sehingga kamu ni melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah Taala kata, "Qalilam ma tazakkarun." Qalilan, sedikit. Ma. Ma itu apa kalau ikutnya? Tazakkarun yang mereka ambil peringatan. Jadi ma tu ma apa kata ulama tafsir? Ha, jalan jalan lain dan sebagainya dia kata ma tu adalah mazaidah. Mazaidah ni bukan maknanya ma tambahan, makna tak ada kal buang pun tak apa tak, tetapi dia memberi makna yang dari segi nahunya, dari segi gramernya dia tidak ada. Tak apa, tak apa tak ada tetapi dari segi makna balarahnya dia memberi makna apa? iaitu untuk menunjukkan betapa sedikitnya. Ah ha, gitu. makna kalau ikut makna sini qalilan dah sedikit. Ma tu sedikit lagi makna. Sikit-sikit sangat. Ah ha, gitu. Mereka yang mengambil peringatan. Jadi Allah SWT dah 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 clear kepada kita di sini kan. Allah Taala minta kepada kita supaya ikut al-Quran, ikut apa yang diturunkan oleh Allah Subhanahu taala kan. Jangan ikut manusia ni tetapi ramai manusia ni ni tidak nak kan qali lamma tazakkar sangat sangat sangat, sangat sedikit. ah ha, tu ma itu penggunaan perkataan ma tu dalam ayat ni kan. Seterusnya ayat yang keempat. Allah SWT wa kam min qaryatin. Wakam min koryatif maknanya berapa, berapa banyak daripada koryah. Koryah tu maksudnya ialah bukanlah kampung eh. Tapi maksudnya ialah orang yang dalam negeri, satu-satu negeri tu. Jadi Allah nak kata berapa banyak orang-orang dalam satu negeri itu. Ahlaknaha telah kami binasakan dia. Iaitu mana? Seperti Samud. Jadi orang-orang Arab ni boleh tengok kan. Bandar Samud kan. Bandar Samud ni sampai sekarang pun ada. Kita boleh tengok. Kalau kita pergi ke negeri Arab Saudi kita pergi lebih kurang apa ni 350 km ke utara Madinah kan ada masa lagi peninggalan samuk tu kan di satu tempat bernama satu kampung satu bandar nama dia Al-Ula jadi te di tepi bandar tu ada banyak peninggalan lebih daripada 100 eh. iaitu rumah-rumah yang ditebuk di dalam bukit eh. ha, iaitu masih cantik lagi cantik lagi sampai sekarang tapi mana orangnya telah dihapuskan oleh Allah subhanahuwataala. SWT Ha. Jadi Allah SWT kata wakam. Sebab itulah orang Arab ni boleh tengok. Wakam min koryatin ahlaknaha yang kami telah binasakan mereka itu. Faja'aha baksuna bayatan awhum qo ilun Allah SWT kata. Bagaimana mereka itu dibinasakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala? Allah Taala kata, "Faja'ana baksuna." Baksuna itu artinya azab kami. Telah datang azab kami. Yaitu hukuman daripada Allah Subhanahu Wa Taala kerana mereka itu sebagai contohnya Samud. Mereka itu apa? kesalahan mereka mereka ini telah tu tidak ikut tak nak ikut tak nak dengar apa cakap Nabi Saleh alaihi salam dan kemudian mereka sembelih pula unta yang merupakan mukjizat daripada Nabi Saleh tu tengok kan nabi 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 Saleh kata jangan sentuh jangan sentuh unta tu kan unta tu unta mukjizat ni tapi mereka sembelih unta tu tak kira kan tak dengar mereka kata nabi nabi Saleh ni mengaruk merapu dan sebagainya kan dah kena seher dah macam-macam lah mereka kata kan dah tak betul sikit ni. jadi mereka pun sembelih jadi tengok apa yang berlaku Allah Taala kata fajaahum ba itu sebagai contoh banyak lagi kaum-kaum yang lain firaunnya Kaun'atnya, adnya semua tu adalah yang orang-orang Arab tahu kan jadi Allah Subhanahu Taala kata faja izjaahum ba datang azab kami kepada mereka itu illa eh, minta maaf bayatan bayatan kadang-kadang azab tu datang pada waktu malam ketika mereka tidur jadi tak segar tengok-tengok kan. Ha ada orang macam tu. ada macam tu. Auhum qailun ataupun Allah Taala kata ataupun datang tu dalam keadaan siang-siang hari tu. Qailun tu makna tengah-tengah hari makna. Ha kita namakan qailulah kan. Ha qailulah kan. Ha, biasa qailulah tu makna tidur di tengah hari sekejap tu kan. Ha itu kan. Tapi qailun ni artinya ialah di tengah-tengah hari. Tengah -tengah hari fi waj fi wajhin nahar fi nisfin nahar kan tengah-tengah pada waktu zuhur tu tengah-tengah matahari ada mana nampak terang-terang maknanya Allah Taala kadang-kadang datangkan azab tu dalam keadaan semasa waktu, malam ataupun dalam keadaan semasa mereka ni siang-siang hari boleh nampak benda tu seterusnya Allah Taala kata fama kana da'wahum dan seterusnya apakah dia ha da'wahum maknanya kata-kata mereka fama kana da'wahum izja'ahum ba'suna ketika datangnya azab tu apa kata mereka fama kana da'wahum izja'ahum ba'suna illa an qalu Allah Taala kata melainkan an qalu mereka kata inna kunna zalimin barulah ha, barulah nak kata apabila dah kena azab tu barulah nak kata qalu inna kunna zalimin sesungguhnya kami ni orang yang zalim masa diajak tak nak mengaku masa dah nak mati baru nak mengaku ha, jadi inilah juga perkara yang berlaku kan kepada Fir'aun kita tengok cerita Fir'aun akan diceritakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam surah ini sebagaimana cerita Nabi Adam cerita Nabi Fir'aun akan diceritakan tapi kita tahulah kan eh bahawa cerita apa ni setiap satu Fir'aun ni Fir'aun dan Musa dan Fir'aun ini Nabi Musa dan Fir'aun ni panjang cerita dia panjang cerita banyak cerita dia kan jadi Allah SWT ambil mengikut kesesuaian lah yang berkaitan eh Allah Ta'ala letakkan dalam surah Al-A'raf ni cerita uh, Nabi Musa dan juga Fir'aun, iaitu dalam mesej yang sesuai dengan apa yang kita sebutkan tadi. Apa mesej daripada surah Al-A'raf ni, sebagaimana disebutkan oleh uh, para ulama' tafsir, ialah Ahsin mawkifat. Jelaskan stand awak. Apa stand awak sebenarnya? Apa awak punya sikap? Awak punya, awak menyokong ke tak menyokong Islam ni sebenarnya? Ha, jadi, tak nak, jangan jadi salbiyan. Fala takun salbiyan. Jangan kamu jadi, Orang yang selbi, orang negatif, orang yang pasif, orang yang tak ada apa-apa, tak nak buat apa-apa, tak nak bagi, tak sokong, tak sokong. Tak. tak, kena buat stand. Sebab apa itu akan menentukan. Ha, sebab itulah sesuai dengan Al-A'raf iaitu duduk buat ada di tengah-tengah. tu -tengah, kan. Apa tengah-tengah ni kan? Kalau kita panggil sekarang dalam bahasa duduk atas pagar kan, duduk atas pagar kan. Sokong pun tidak, tak sokong pun tak. Tak. Awak kena jelaskan sama ada awak sokong ataupun awak tak sokong. Seterusnya Allah Subhanahu kat sini. Jadi Allah Taala kata, kat "Fala nas'alannal ladzina ursila ilaihim." kami pasti akan tanya ha, al-lazina allazina ursila ilaihim orang-orang yang telah diutuskan maknanya itulah kaum tu kami nanti akan tanya iaitu bila hari akhirat nanti kami akan tanya tanya apa agaknya tanya iaitu adakah rasul datang kepada kamu atau tidak ha itu. kemudian yang kedua akan tanya apa akan tanya adakah rasul telah menyampaikan atau tidak kepada kamu pada masa hari akhirat tak boleh nak bohong dah tak boleh nak kata dah, tak ada orang boleh kata. Tak ada, tak ada pun kami tak kenal. Kami tak kenal apa? Tak kenal Muhammad. Tak pernah dengar Muhammad tu bercerita. Ha, ini secara tidak langsungnya memberi kefahaman kepada kita bahawa pentingnya kita ni dalam hidup kita sebagai orang mukmin ni, kalau kita wujud atas dunia sekarang ni, ya, maka kita bertanggungjawab sebenarnya. Untuk apa? Sebab nanti Allah SWT ta akan tanya, adakah kamu hidup pada tahun 2021 ni? Sebagai contohnya. Okey, kata betul mereka hidup. Adakah ada orang yang bernama orang Islam? Ya ada Ada tak orang nama Islam? Ada Ada di Brunei Ada di Malaysia Ada di Arab Saudi Ada di Pakistan Ada di uh, Indonesia Ada Semua ada kan? Ha, ada kan? Ha, jadi Kemudian Allah subhanahu wa ta'ala kata Kat sini kan? Eh minta maaf kan? Tak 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 apa ni? Tak teralih ha. Jadi Allah subhanahu wa ta'ala tanya kat sini kan? Ha, minta maaf Allah ta'ala ta ta tanya sini <coughs> Apa ni? apakah mereka ni orang-orang Islam ni ceritakan Islam kepada kamu apakah orang Islam ni uh, apa ni sampaikan kepada kamu apa yang sepatutnya disampaikan kamu dengar tak pasal Islam dengan baik dan sebagainya jadi inilah masalahnya challenge kan cabaran untuk kita ya pada yang hidup pada hari ini iaitu adakah kita sampaikan atau tidak Nabi Muhammad SAW telah berusaha untuk menyampaikan benda ni kan jadi kita tengokkan bahawa Nabi Muhammad SAW telah sampaikan Islam sampaikan Islam sampaikan. sebab apa? inilah kan jadi Allah SWT akan tanya orang oh, yang kaum yang hidup ni. Jadi Allah SWT tanya sini, فَمَا كَانَ فَلَنَسْ أَلَنَّ الَّذِينَ أُرُسِلَ إِلَيْهِمْ Nescaya kami akan tanya, kami akan tanya. Sebab dia ada falanas alanna tu kan ada na, ha, maknanya ada dipanggil takkid kat situ kan falanas alanna allazina ursila ilaihim orang-orang yang diutuskan tu akan ditanya kaum tu akan ditanya kemudian walanas alannal mursalin dan begitu juga nabi-nabi akan juga ditanya makna Allah SWT bukan tanya itu saja tapi tanya Nabi-Nabi. hai Nabi-Nabi, adakah kamu sampaikan? Jadi Allah SWT sekarang tanya kita lah. Nanti kan, di hari akhirat, adakah kamu semua hai umat Islam telah menyampaikan kepada mereka ni? Kepada orang-orang yang tidak Islam ni? Itulah sebenarnya adalah yang kita takut kan? Takut kita, takut kita, kita ni tidak melaksanakan. Apa yang sepatut kita kerja, kita bukan hanya menjadi Islam ni, hanyalah untuk apa ni, diri kita saja. Ha, menjadi Islam ni hanyalah untuk sembahyang, puasa, zakat haji dan kemudian kita relax kan. Kita rasa tak ada masalah. Tak, ada tugas kita kan sebagai orang Islam kita ada tugas iaitu hendaklah memastikan bahawa orang yang ada atas dunia sekarang ni sekarang ni pada tahun ni eh, sekarang ni katakan tahun 2021 sekarang katakan mereka semua dengar tentang Islam ni kalau tak dengar orang Islam bertanggungjawab eh kan? jadi sebab itulah eh, kewajipan dakwah kewajipan tabligh kewajipan menyampaikan kewajipan tu adalah merupakan satu tanggungjawab yang besar ha bukan hanya kita ni cukup dengan melakukan rukun Islam yang empat tu saja kan rukun Islam lima saja kan tapi lebih daripada itu lagi sebenarnya kan banyak lagi eh, yang sepatutnya sebagaimana yang ditunjukkan oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sebahagian besar daripada hidup dia adalah untuk berdakwah kan? selepas daripada menunaikan kewajipan kewajipan hukum Islam yang lima tu seterusnya Allah SWT kata falanakusonna alaihim bi'ilmin kami akan nakusa nakusa tu maknanya menceritakan eh, dalam tu kan maknanya kan eh. iaitu kami akan bongkarkan kami akan ceritakan habis-habisan nanti kami akan ceritakan Ka alaihi biilmin biilmin ni ulama kata ialah dengan maknanya dengan dengan fakta sebab itulah adanya hisab adanya apa ni buku catatan dan sebagainya kan untuk Allah taala nak ceritakan Allah taala boleh ceritakan Allah Taala tahu semua kan tapi kenapa adanya buku catatan ni di hari akhirat nanti ni sebab untuk mengatakan biilmin tengok kan dengan jelas kan dengan ilmu dengan mana dengan pengetahuan dengan tengok nak mengaku tak nak mengaku lagi takkanlah manusia tak nak mengaku kan benda tu dah jelas kan siap mungkin kita kata dengan CCTV-nya dengan gambar dengan video semua kan jelas ini bukan boleh photoshop photoshop kan tak eh ni maknanya ialah betul-betul ni -betul, eh. jadi Allah SWT kata falan aku sonna alaihim bi ilmen. dengan ilmi dengan fakta dengan jelas dengan data wa ma kunna ghaibin Allah Taala kata kami tak tak terlepas maknanya ghaib tu maknanya tak ada kalau ikut ra'i mana tak ada tak wujud oh jadi kalau kita atas dunia kan kalau bos tak ada kita kerja jadi kita pun oh bos tak ada kita boleh rehat lah kan kita boleh relax kan ataupun CCTV tak ada kita pun bolehlah buat ikut suka hati kita kan tak Allah SWT tidak tidak raib makna sentiasa akan bersama, akan ada melihat mengetahui apa yang kita lakukan itulah maksud kan wama kunna raibin dan bukanlah kami ini orang-orang yang raib eh. Minta maaf eh. Lambat sikit eh. Nak, nak nak alihkan eh. Ha, jadi ni raibin. Eh. Wa ma kunna raibin. Kita ni bukanlah Allah Taala kata kami tidak bukannya tidak tahu. Kami tahu. Ha, tapi kenapa nak tanya juga? Tanya itu untuk membuktikan. Ha, untuk membuktikan bahawa dengan ilmen ni kata ilmen eh. Ah sebab tu falana qonna alaihim biilmin. Nah ha, gitu. Kemudian seterusnya Allah Subhanahu Wa Taala kata wal waznu yauma izdil haq. Sebab itulah Allah Taala sebut selifah betul kan, wal waznu. Siapa ada dengan waznu. Ni wal waznu. Mak waznu tu makna timbangan ni. Eh? Buat apa timbangan kalau ikutnya kan? Timbangan tu sehingga kan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sebut dalam hadisnya, ada siap dengan itu, dengan tempat letaknya kan apa benda semua kena ada kan. Jadi sini letak kebaikan, sini letak keburukan kan. Ah ha, jadi itu al, al waznu. Mak siap dengan timbang. Kenapa? Allah SWT nak tunjukkan betul-betul kan ha, kepada supaya manusia ni tak boleh nak mengelak lagi kan bahawa mereka kata tak tahu tak ada kami ni banyak sebenarnya baik yang banyak kami banyak buat baik <coughs> nah, jadi Allah SWT akan tunjukkan dengan jelas kan wal waznu yauma izin al haq timbangan pada hari itu adalah betul tak ada timbangan-timbangan tak betul lah tak ada kan tak ada timbangan rosak ke penimbang rosak kan tak cukup bateri ke kan nah, itu mengarut semua kan tak, kan? eh? jadi kena Allah Taala nak ceritakan al waznu yauma izin al haq jadi Allah SWT gerasi sebab itulah Allah Ta jelaskan lagi faman sakulat mawazinuhu siapa yang berat timbangan dia maksud berat timbangan tu amalan baik dia tu banyak jadi sesiapa yang berat timbangannya amalan baik dia tu ha, banyak memberati faulaika humul muflihun mereka itulah sebenarnya orang-orang yang muflih muflih orang yang berjaya kan? ha jadi atas dunia ni berjaya tu macam-macam Ha, berjaya dapat A banyak ke dalam exam, berjaya bisnes ke, dapat juta-juta satu hari ke, bilion-bilion satu hari ke, ataupun berjaya ni dapat pangkat ke, ataupun berjaya dipandang oleh orang ramai ke, itu berjaya dunia. Tapi berjaya sebenar, Allah Ta'ala kata ialah, sesiapa yang mana orang-orang yang sakulat mawazinu. Sakulat mawazinu. Yang mana timbangan dia tu berat. Kemudian sebaliknya, Allah SWT sebut selepas daripada tu, apa Allah Ta'ala kata? Wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika allazina khasiru anfusahum bima kanu bi yazlimun. Orang ada pun orang-orang yang ringan timbangannya. Ringan timbangannya, ringan maksud ringan adalah iaitu amalan baik dia tu sedikit tak cukup kan tak cukup nak cover tu kan nak cover apa apa ni amalan jahat ni banyak kan jadi orang yang ringan timbangannya mawazinuhu maka Allah Taala faulaikal lazina khasiru mereka tu yang rugi yang sebenarnya rugi kan. Ha, bukan rugi bisnes, bukan rugi jualan. Ha, jadi atas dunia ni kita berusaha insya-Allah kan. Kita tak nak rugi kan dalam bisnes dalam apa kan. Tetapi kita takut ni ini rugi ni, rugi di akhirat ni kan. Rugi sebab apa? Amalan kebaikan kita tak cukup. Jadi Allah Subhanahu taala kata sesiapa yang mana orang yang khafat mawazinhu, maka dia adalah orang yang rugi bima kanu biayatina yazlimun. Kenapa? Kerana mereka itu mendurhakai kerana mereka itu menolak ni eh Allah Subhanahu taala katakan iaitu bi ayatina minta maaf bi yazlimun ni mereka ni kan Allah Subhanahu taala kata yazlimun situ maksudnya lah yajhadun kata ulama tafsir yajhadun tu menolak maknanya menafikan menafikan tanda-tanda yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala menafikan menolak Islam menolak bukti-bukti yang ada dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menolak mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam, menolak kebenaran yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang yang macam tu dia akan khasiru, dia akan khasiru anfusahum. Mereka itu sebenarnya adalah merugikan diri sendiri. Seterusnya, kita tengok lagi insya-Allah kan, ayat yang ke-10 kan, ayat yang ke-10. Wa laqad fil Sekarang Allah Subhanahu taala mula start masuk cerita tentang Nabi Adam eh, kejadian Nabi Adam eh. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala kata kat sini kan apa dia waalaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh ha, jadi Allah Taala kata walaqad makkannakum sesungguhnya kami telah makannakum iaitu memberi kemudahan kepada kamu di atas dunia ini. Makana tu maknanya menetapkan kamu di atas muka bumi ini. Kum tu ialah kamu. Kamu tu ialah semualah manusia. Bani Adam. Anak-anak eh? Adam. Eh. Ya Bani Adam. Walakad makana Kami Allah Ta'ala telah tetapkan kamu di atas muka bumi ini. Jatuhkan kamu di atas muka bumi ini. Dudukkan kamu di atas muka bumi ini. Fil ardi. Di atas muka bumi ini. Waja'alna lakum fiha ma'ayish. Dan kemudian Allah Ta'ala jadikan di atas muka bumi ini. Allah kata. Waja'alna lakum fiha. Dan kemudian Allah Ta'ala jadikan padanya, pada ni, pada bumi ni, ma'ayish. Ma'ayish ni jamak kepada Ma'ayishah iaitu kamu ni ada sumber-sumber kehidupan benda yang kamu nak hidup semua ada atas dunia ni fiha ni pada bumi ni iaitu apa ada oksigennya ada airnya ada makanannya ada tumbuhannya yang boleh kamu makan kita tengok kan ada binatang-binatangnya al-an'am kan ada binatang lembunya ada binatang kambingnya ada untanya kan daripada mana semua tu kan kita tengok kan Allah SWT jadi dan mereka tu jinak pula tu kan tak lari pula kan tak macam binatang-binatang liar kan yang lari takut kepada manusia jadi Allah SWT tak jadikan semua-semua tu kita mudah pelihara kita mudah tanam dan kemudian kita oksigen tak perlu beli kan kita ada air juga kan tak perlu beli air tu kan air sungai dan semuanya kecuali air pipe tu itu sebab diusahakan oleh manusia kan untuk sampai ke rumah-rumah jadi tapi secara umumnya ialah semua benda tu ialah mudah kan untuk hidup kan jadi itu dia kata Allah Taala kata jadikan tabung bumi ini tetapi tengok manusia apa Adakah bersyukur benda-benda tu tak kan? Qalilan ma tashkurun Allah Taala kata. Qalilan ma tashkur sikit saja. Ma tadi sebagaimana tadi kita sebutkan. Ma tu adalah ma zaidah tetapi memberi makna apa? Qalil. Sangat-sangat sedikit kalau ikutnya. Qalilan ma tashkurun makna sangat-sangat sangat sedikit mereka yang kamu ni bersyukur. Ha ma tu menunjukkan sangat-sangat. Qalilah -sangat. Sik sedikit. Sikit yang sangat-sangat yang bersyukur. Jadi Allah Taala kata tengok kan? Ha Kemudian Allah pun cerita lagi. Apa dia? Walakad khalaqnakum dan kami telah ciptakan kamu. Eh, kami telah jadikan kamu. Jadi, kamu tu ialah ada yang kata ialah Nabi Adam dulu kan. Jadi datuk nenek datuk kita yang pertama tu. Ha, tapi ada yang kata ialah tak seluruh kamu semua ni, kamu semua ni kan. Sesungguhnya kami ciptakan kamu. Summa sawwarnakum iaitu dalam rahim sawwarnakum kami bentuk kamu. Ha, itu dalam rahim. Ada yang kata kalau Nabi Adam tadi Allah S.W.T. jadikan Nabi Adam Allah Taala bentukkan Nabi Adam mengikut bentuk yang Allah Taala kehendaki. Sumbakulna lil malaikat. Ha, sebab itulah ulama kata inilah Nabi, Nabi Adam. Dah ha, dulu Nabi Adam kan? Ha, jadi dulunya Allah Taala kata telah berkata kepada malaikat, usjudu sujudlah kamu semua. Allah Taala berkata kepada Nabi Adam kepada malaikat semua sujud kamu. Sujud tu bukan sujud maknanya sujud ibadah. Ha, ulama kata, tapi sujudlah sujud hormat, sujud tanda bahawa mereka semua ni adalah ini adalah ini adalah Adam Adam ni adalah ada kehebatannya kan jadi kamu sujud, sujud tu ulama kata dalam tafsir jalan lain kata bukanlah sujud sujud ke bawah tu tapi sujud tu lah tunduk ha, kalau kita kata macam orang Jepun tunduk sikit lah tunduk sikit lah ha, tunduk kan tunduk iaitu hormat tanda hormat eh. hormat kepada Nabi Adam tu jadi li Adam lepas tu fasa jadu mereka pun semua sujud lah ha, fasa jadu okay. apabila Allah tak kata tu fasa jadu mereka pun sujud tapi tiba-tiba illa iblis. Tiba-tiba iblis. Allah Ta'ala kata apa? Lam yakun minas sajidin. Dia tak nak sujud. Dia tak nak tunduk. Dia tak nak hormat. Dia tak nak ikut arahan Allah Subhanahu Taala. Apa jadi selepas daripada tu? Eh? Ha, jadi insya Allah kan kita akan sambung cerita kita kan. Ha, walaupun mungkin kita kata cerita ni, cerita Nabi Adam ni, ni, cerita Iblis ni telah masyur. Dah ada dah kan? Ada dalam surah Al-Baqarah kita dah sebut dulu kita dah baca dulu kan tetapi oleh kerana ini surah Al-Araf dia mempunyai kelainan dari segi tema dia maka Allah Ta'ala ceritakan dari sudut lain ha. dia ya, tak nak sujud yes tak nak sujud kan tapi selepas itu apa yang jadi insyaAllah kan sama-sama kita akan baca seterusnya insyaAllah di muka surat yang ke 152 dalam sesi akan datang insyaAllah jumpa lagi aku lukau lihaza wa al-azim li walakum jangan lupa insyaAllah pukul 6.15 pagi eh, pada setiap pagi 30 minit kita bersama dengan satu muka surat Al-Quran. Wallahu a'lam bisawab. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.